Menyesal itu ialah merupakan mafhum taubat. Kalau orang tu tak menyesal, mengerti, tak dipaham daripada dia bertaubat. Maknanya, kalau putus dengan dosa itu zahir, menyesal itu ialah hati. Allahumma salli ala sayyidina. Seorang tu dia boleh memutuskan diri dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada melakukan dosa. Dan orang nampak, menyesal itu dia dengan Allah. Ha, tentulah duduk dalam penerimaan taubat dia tu. Dia boleh berlakon berhenti dari dosa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, makna bertaubat itu ialah dia dengan Tuhan. Penyesalan.